Kalau anak kita demam panas, susah sangat nak sembuh-sembuh. Madu ni sama ada kita nak sejukkan ataupun kita biar macam tu je. Lepas tu ambil putih telur. Anggaran 2 sudu lah. Tak rasa apa pun. Lepas tu kita kacau macam ni. Kita bagi anak kita makan. Tapi jangan lupa ya, bacakan doa Nabi Allah Ibrahim masa dia kena bakar. Antara doanya ialah Bismillahirrahmanirrahim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Selawat 3 kali, bacakan Fatihah, bagi anak kita minum. InsyaAllah demam panas yang tak kebah-kebah tu sekebah. Inilah petuanya, telur dengan madu. Tapi telur putih, bukan telur merah. Untuk anak-anak yang sakit demam panas, puaslah berubat macam mana pun tak semua. Inilah ubatnya. Demam campak pun elok ni. Bukan nak promote produk, kat luar pun ada. Madu duha akasia. Ini memang madu asli yang bonda campurkan dekat dalam kurma duha. RM80 harganya. Carilah kat pengedar ataupun dekat web saya grm.com.my. Terima kasih.